Betul. Kalau ikut prestasi kami, walaupun kita menghadapi pandemik pada tahun 2020, kita telah mencapai sebanyak 13.17 juta pelawat ya. Yang kedua terbesar selepas Selangor, dan untuk bermalam sebanyak 44.9 juta pelancong yang datang, yang kedua juga selepas Pahang, yang telah memberikan keyakinan kepada kami untuk meletakkan sasaran sebanyak 6 juta untuk pelancong bermalam bagi tahun 2022 dan 14 juta untuk pelawat yang akan datang untuk tahun 2022 juga. Kita ada sepanjang tahun 2020 dan 2021, kita telah menurunkan pelbagai bantuan one-off merentasi pelbagai aspek dalam industri pelancongan. Ini termasuk pengusaha hotel, sama ada budget ataupun yang bertaraf hotel itu sendiri, pemandu buat pelancong, tour guides yang banyak affected, dan homestay dan sebagainya. Tapi pada tahun depan, selain daripada bantuan one-off yang mungkin kita akan fikirkan mengikut kesesuaian, kita juga akan meneruskan insentif melalui program-program seperti hashtag Travel Perak lah voucher, yang kita bagi sebenarnya subsidi kepada setiap pembelian voucher ataupun setiap pemakaian voucher yang telah diedarkan kepada pemain-pemain industri. Dengan cara ini, sekaligus bukan saja membantu pihak pengusaha, tetapi kita juga memberi insentif kepada pelawat-pelawat untuk datang ke negeri Perak kerana mereka akan menikmati diskaun-diskaun tersebut. Dan insyaAllah kerja ini akan dilanjutkan sehingga akhir tahun 2022. Kita melihat setakat ini bagi tahun 2020, mandang kita dah ada statistik daripada Jabatan Perangkaan, sebenarnya kita menyumbang lebih daripada 2.3 bilion ringgit daripada segi kitaran ekonomi yang datang berpunca daripada pelancongan. Jadi kita harap perkara ini akan dirancakkan lagi untuk kita memastikan ekonomi kita ataupun ekonomi rakyat Perak dapat dipulihkan dengan lebih baik lagi.